Setiausaha Akhbar Perdana Menteri Dato' Akmar Hisham Mukhlis mewakili Dato' Sri Najib Tun Razak menziarahi Balu Timbalan Ketua Cawangan UMNO Kuala Ibai Ahmad Fakhrul Razi Syafi'i yang meninggal dunia ketika cuba menyelamatkan anaknya dalam kebakaran 11 Januari lalu. Beliau turut menyampaikan sumbangan peribadi Perdana Menteri kepada isteri mangsa Tengku Mastura Tengku Muhammad 37 tahun. Menurut beliau, kehilangan Allahyarham Fakhrul Razi amat dirasai kerana banyak terlibat dengan program yang dianjurkan pejabat Perdana Menteri dan pelbagai program berkaitan media sosial. Dan di kesempatan ini juga saya telah menyampaikan salam dan takziah daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri kepada isteri Allahyarham. Dia mendoakan supaya keluarga ini terus tabah. Tengku Mastura turut menzahirkan ucapan terima kasih atas ingatan dan keprihatinan Perdana Menteri yang membantu keluarganya. Saya mengucapkan terima kasih kepada Datuk SU Akhbar Perdana Menteri memberi sumbangan kepada arwah, kepada keluarga kita, keluarga saya dan anak-anak saya. Dan saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak. Dalam kejadian 11 Januari lalu, Allahyarham Fakhrul Razi ditemukan tidak sedarkan diri sambil memeluk anaknya Muhammad Akil Harith, 3 tahun, di haluman rumah oleh anak saudaranya. Mangsa disahkan meninggal dunia sebaik pasukan perubatan tiba di lokasi.